Assalamualaikum dan hai semua. So, hari ni kita nak belajar buat APA style untuk bahagian reference je. Like a boss, first kita tukar dia punya font dia. Font dia mesti gunakan Times New Roman. Lepas tu size dia mesti 12. Okay, first kali kita tulis reference, and dia mesti dekat bahagian tengah-tengah ni. Lepas tu, kita buat balik dia ke kiri. So now kita nak start typing. Let's say saya ambil journal daripada journal and the author adalah saya sendiri. Nama saya Nur Nadia binti Zaini. So awak kena type nama penuh ayah saya, Zaini. Koma kan? Lepas tu baru nama saya. N untuk Nur, dot, tak payah tulis NUR, N saja, and Nadia, N saja, dot. Lepas tu, let's say bersama saya ada lagi author lain. Anak saya, Aliatul Mardia binti Azam Syahir. Nama dia panjang kan? So, ayah dia lagi panjang, Azam Syahir kan? So, dia kena tulis semua. Azam Syahir untuk nama ayah dia. Koma kan? Lepas tu nama dia Aliatul E saja, dot. Mardia M, dot. Okay. Let's say ada lagi seorang author bersama kami. Kita ambil Betty Clark contohlah. So nama surname dia adalah Clark. Koma kan? Lepas tu nama dia B. Dot. Letak tahun dia katalah 2020. Dan tajuk artikel saya adalah bagaimana tajuk jurnal saya adalah bagaimana untuk menyediakan makanan yang sedap tanpa masak, contohnya. Okay. So, lepas tu, kena tulis dekat mana, tak payah italic kan, biar je macam tu. So, lepas tu kena tulis nama jurnal. Let's say nama jurnal saya adalah Perempuan Moden. Nama jurnal saya. So, nama jurnal ni kena italic kan. Lepas tu, komakan dia. Jilid yang keberapa? Let's say jilid yang ke-7. Okay. Kalau ada isu keberapa yang dihasilkan. Let's say ini isu yang ketiga dihasilkan. So, awak kena buang italic. Koma pula kurungkan isu yang ketiga. Lepas tu koma, page. Katalah page 45 hingga page 46. Okay dah, done. Kalau tak ada jilid, kalau tak ada isu yang keberapa, you boleh padam je lah yang ni. Okay, so 7 tadi. Dia kena italic page ini. Lepas tu, kalau ada DOI, kena tulis DOI dia. DOI. Number. Okay, see. Itu bendanya. Next, kita nak tengok kalau dia adalah daripada buku. Okay, kalau buku, contohnya Osman Awang. Nama ayah dia adalah Awang kan? So, tulis nama Awang. Oh, dot. Tahun. Let's say dia buat tahun 2010. Lepas tu, tajuk dia punya buku. Sehijau warna daun. Okay, yang ni special. Kalau buku saja, yang ni yang kena italic. Sehijau warna daun, dot. Lepas tu, jangan italic kan. And then, dia punya nama publisher dia. Katalah publisher dia Utusan Malaysia. Takkanlah Utusan Malaysia kan. Saya cari kat sini ada tak? Wasa Power, let's say. Okay lah tu. Wasa Power. Okay, yang ni tak payah italic kan. Tak perlu juga untuk letak page lah sebab orang ambil penuh daripada situ. Okay, so satu lagi. Kalau daripada artikel daripada contohnya Utusan Malaysia ke kan. Ada orang write artikel lah. So artikel ni saya bagi contoh
Natasha Romanoff yang buat. So, Black Widow yang buat. Nama bapak dia adalah Romanoff. So, buat Romanoff. Koma, nama dia N. Dot. Tulis tarikh dia. Katalah dia buat 2020. Ni special sikit. Kena letak dia punya, dia punya, apa nama ni? Bulan dia buat. So, let's say Oktober. Tulis Oktober 28. Baru kurungkan. Dan, tulis tajuk dia. Let's say COVID-19 strike again and put Malaysia in distress. Dot. Lepas tu, daripada dia punya apa tu? Publisher dia. Let's say Utusan Malaysia. So, yang ni kena italic kan? Dia punya publisher dia. And then, retrieve daripada .kan italic retrieve from website www.gg.com. Alright. Last kali, kita bagi satu lagi contoh lah. Sama juga kalau artikel lagi sekali tu. Let's say nama dia lagi sekali adalah anak saya seorang, Wafa Munira binti Azam Syahir. So, nama ayah dia nama penuh. Azam Syahir, koma, nama dia W, Wafa, M, dot, koma. Let's say, ada lagi seorang B Suzy contoh. So, nama surname dia adalah B, koma, S, dot. Ada lagi seorang author. Apa? Let's say Lisa Blackpink. Blackpink tu bapak dia. So, ni last lah. Jadi kita letak N. N. Mana N saya ni? N. Blackpink. L. Dot. Tahun. Kita ambil 2019. Artikel tu adalah pasal cerita startup. Okay, startup dot cerita Korea terbaru di pasaran sekarang. Let's say macam ni. Okay, so perasan dekat sini, selepas ada double dot, yang ni kena letak huruf besar. Lepas tu, tak italic. Yang italic kan nanti dia punya publisher dia. Publisher panggil dia punya ni lah, kat mana dia tu, Netflix contoh dia. Okay, so italic kan, Netflix. Lepas tu jilid dia italic kan, let's say jilid ke-5. Lepas tu page, katalah page tak payah italic kan, let's say page 34 hingga 44. Dot. And then apa lagi? Itu je lah kod. So, bila dah dapat semua ni, nak senang, kita highlightkan dia. Okay, bila dah highlight kan, kita pergi kat sini bahagian ni. Nampak paragraph. So, dekat paragraph ni, kita buka box ni. So, you akan nampak ada indentation. So, indentation ni ambil yang special. Sebab dia memang special pun. Ambil hanging. Yeah. That's it. And then, pergi pula dekat line spacing. Dekat spacing, pergi kepada line spacing. Kita kena ambil double. Dan memang itu dia punya syarat. And then, kita klik yang ni. Don't add space between paragraph of the same style. Lepas tu, klik OK. Now you're good to go. Siap dah. Oh, satu lagi lupa nak beritahu. Kita kena susun ikut alphabet. So, let's say macam yang ni. Z. Z patutnya berada dekat last kali. Sepatutnya susun awal-awal lah kan. So, AW dengan AZ, AW menang. So, AW dekat atas. R dengan A kalah kan. So, saya tarik yang ni lah yang ke bawah. Senang sikit.
Right, so that is the basic lah. Okay, thank you.